Kapsul Berita 9 Mei 2018, tajuk-tajuk berita hari ini. Polis Diraja Malaysia PDRM menasihatkan penyokong semua parti yang bertanding pada pilihan raya umum ke-14 agar tidak menyertai mana-mana perarakan atau perhimpunan di lokasi pusat penjumlahan undi di seluruh negara bagi mengelak kejadian tidak diingini. Pengarah Jabatan Keselamatan Dalam Negeri dan Ketenteraman Awam Bukit Aman, Datuk Seri Zulkifli Abdullah berkata, PDRM tidak akan membenarkan apa sahaja bentuk perhimpunan semasa pengiraan undi dilakukan. Di pusat penjumlahan undi atau di mana-mana lokasi, sebaik saja tempoh pengundian tamat pukul 5 petang tadi. Beliau berkata pihaknya mencadangkan penyokong mengetahui keputusan pilihan raya menerusi media masa kerana itu lebih selesa. Beliau berkata demikian dalam sidang akhbar selepas mengadakan lawatan ke pusat pengundian bagi Parlimen Hang Tuah Jaya di Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Baru Melaka petang ini. Sementara itu, Zulkifli memaklumkan pihaknya tidak menerima sebarang laporan mengenai panggilan telefon misteri dari luar negara yang diterima pemimpin serta pegawai tinggi kerajaan, termasuk calon yang bertanding pada PRU kali ini. Beliau turut mengesahkan bahawa setakat petang ini tiada gangguan komunikasi berlaku di pihak pasukan itu berikutan dakwaan wujudnya panggilan tersebut. Hasil semakan Suruhanjaya Pilihan Raya SPR mendapati isu kertas undi tidak dicop yang berlaku di sebuah pusat mengundi tidak benar sebagaimana yang tular di media sosial. Pengerusi SPR Tan Sri Muhammad Hashim Abdullah berkata sekiranya ada berlaku kesilapan, ia adalah kes terpencil dan pengundi tidak perlu bimbang jika kertas undi berkenaan dikeluarkan secara sah. Muhammad Hashim menasihatkan pengundi tidak terpedaya dengan mesej tular yang kononnya SPR melakukan penipuan kerana proses itu disaksikan semua pihak berkepentingan termasuk ejen calon. Katanya pihaknya percaya mesej tular berkenaan hanya bertujuan untuk menimbulkan situasi panik dan curiga di kalangan pengundi terhadap SPR. Sebanyak 8,253 pusat mengundi dibuka serentak di seluruh negara bermula 8 pagi hingga 5 petang. Dengan 28,115 tempat mengundi atau saluran termasuk di bangunan sekolah, Dewan Serbaguna dan Balai Raya. Polis Sabah menerima sebanyak 6 laporan polis berhubung kes penyalahgunaan kad pengenalan orang lain untuk mengundi pada pilihan raya umum ke-14 yang berlangsung hari ini. Pesuruhjaya Polis Sabah, Datuk Ramli Din berkata kes berunsurkan penipuan berkenaan adalah membabitkan daerah Tawau dengan 2 kes, Papar 2 kes, manakala Sempurna dan Kudat masing-masing 1 kes. Katanya kes penipuan itu terbongkar selepas beberapa mangsa yang datang untuk mengundi tetapi dimaklumkan oleh pegawai SPR bertugas bahawa kad pengenalan atas nama mereka telah pun melaksanakan proses mengundi. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas melawat pusat mengundi di Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Chunghua, Kota Kinabalu hari ini. Kita beralih ke berita ringkas. Polis Johor menahan 6 lelaki kerana dipercayai memukul 2 lelaki yang didakwa bukan warga negara Malaysia di Johor Bahru tengah hari tadi. Ketua Polis Johor, Datuk Muhammad Khalil Kadir Muhammad berkata, kejadian berlaku kira-kira pukul 12.30 hari di pusat pengundian di Sekolah Menengah Kebangsaan Johor Jaya 1. Katanya ke-6 lelaki itu yang berusia 21 hingga 27 tahun ditahan kerana bertindak mengasari 2 lelaki yang mereka salah anggap sebagai orang asing. Beliau berkata semua mereka ditahan mengikut Seksyen 147 Kanun Keseksaan. Sempena pilihan raya umum ke-14 hari ini, ruang media sosial dipenuhi dengan perkongsian gambar jari berdakwat. Para selebriti tanah air tidak ketinggalan berkongsi gambar-gambar tersebut menandakan mereka sudah pun menunaikan tanggungjawab kepada negara. Meninjau media sosial Instagram, beberapa orang artis terkenal memuat naik gambar jari mereka antaranya Nelidia Senros, Zarul Hussein, Nurul Wahab, Radin Era, Umi Nazira, Azhar Rani, Haiza dan ramai lagi. Kita akhiri kapsul berita hari ini dengan visual suasana orang ramai mengundi pada PRU14 di seluruh negara. Ada gambar atau visual menarik, hashtag kapsul berita di Twitter dan Instagram. Terus layari utusan online untuk perkembangan berita-berita terkini.
Marilah mari pergi mengundi. Jangan lupa kewajiban pada negara. Marilah mari pergi mengundi. Jangan lupa kewajiban pada negara. Hari mengundi akan tiba, kekalkan demokrasi. Gunakan hak kita semua yang sakti.